Obesiti menjejaskan anggaran 650 juta orang dewasa di seluruh dunia dan kira-kira 40% daripada populasi dewasa di Amerika Syarikat. Obesiti dan berat badan berlebihan adalah keadaan yang sangat serius yang boleh dikaitkan dengan beberapa punca utama kematian seperti penyakit jantung, stroke dan diabetes. Nak tahu tak, Food and Drugs Administration FDA telah pun meluluskan tirzepatide iaitu sejenis ubat diabetes bagi membantu individu yang mengalami obesiti dan berat badan berlebihan bagi menurunkan berat badan serta pesakit yang mempunyai masalah kesihatan berkaitan berat badan seperti pra-diabetes, tekanan darah tinggi, kolesterol tinggi, masalah jantung. Kita boleh mendapat akses kepada tirzepatide ini jika mendapat kelulusan lanjut daripada Institut Kebajikan dan Kesihatan Nasional NICE. Tirzepatide sebenarnya sebelum ini pernah diluluskan untuk rawatan diabetes jenis 2 di bawah nama Mounjaro. Tetapi kelulusan baru FDA ini bermakna orang dewasa yang mempunyai obesiti ataupun berat badan berlebihan dengan sekurang-kurangnya satu keadaan berkaitan berat badan akan dipasarkan sebagai Zepbound. Apakah itu Zepbound? Okay, Zepbound ni ialah suntikan yang diberikan sekali seminggu dalam dos yang lebih tinggi secara progresif sehingga 20 minggu untuk mencapai dos maksimum 15 mg. FDA berkata ubat ini dia boleh menyebabkan kesan sampingan seperti loya, muntah, keguguran rambut dan reflux. Bahan aktif dalam ubat ni membuatkan pesakit berasa kenyang dan kurang lapar serta mengurangkan keinginan pesakit untuk makan. Tetapi FDA menasihati supaya orang yang mempunyai sejarah kanser tiroid tidak boleh mengambil ubat tersebut. Eli Lilly, syarikat pharmaceutical menyerahkan kajian kepada FDA menunjukkan bahawa tirzepatide ini boleh membantu orang yang berlebihan berat badan untuk menurunkan kira-kira 18% berat badan berbanding orang yang menerima placebo. Dalam kajian terdahulu, mereka yang menghidap diabetes kehilangan kira-kira 12% berat badan secara purata. Dengan macam tak banyak kan? Tetapi ia masih lebih banyak daripada orang biasa yang menukar diet dan senaman sahaja yang biasanya membawa kepada penurunan berat badan dalam peratusan satu digit saja. Jadi nak lagi ke beli ubat turun badan atau pil pelangsa yang kita sendiri tak tahu kelulusannya? Saya Ain dari Wadah Diri dalam segmen Nak Tahu Tak?